surprise meeting, because I think to be in first place with this field, I mean, the strongest field that I have been out of three races, so I feel very great. Saya rasa amat berpuas hati kerana memenangi pada ketika lumba-lumba yang terbaik berada dalam perlumbaan kali ini di Las Vegas.